hari ini bagaimana? Kita sedang bekerja untuk mengiringi Raja Sari. Ya, kampung bola daripada depan sana lah. Kampung bola daripada depan sana. Sebelum itu kita ucapkan selamat datang kepada rombongan daripada keluarga pengantin lah. Ya, ya, ya. Terima kasih dan terima kasih. Dan kami juga mewakili pihak perumah di sini. Datang dan menjemput untuk keluarga dari hari ini. Okay, terima kasih banyak yang pada Abang Hasan yang dekat balik ha, dan lelaki majlis yang lain, terima kasih. Thank you.
Ya Allah, berilah ketaatan pada seorang isteri pada suami. Suami, berilah kesabaran yang baik pada pada isteri. Ya Allah, berikanlah anak yang baik, anak yang soleh dan anak yang solehah. Ya Allah, murahkanlah rezeki mereka di hari kelak. Amin ya rabbal alamin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil mustaqina imama. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana saghira. ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم اغفر لي ذنوبي ولوالدي وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم احيلنا بالايمان وامتنا بالايمان واحشرنا بالايمان والقنا جنه مع الايمان برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترنا لكوننا من الخاسرين. وتم علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم. Terima kasih nak, terima kasih pula jenabut. Alhamdulillah. Moga-moga dipanjangkan umur, dimurahkan rezeki.